Dan mesyuarat. Kiai yang berhormat dulu, sila. Sila yang berhormat tempat. Tan Sri, terima kasih saya kepada Tan Sri kerana telah menjawab surat saya berkaitan dengan cadangan untuk membawa satu usul di bawah peraturan mesyuarat 18-1, iaitu di mana saya memohon kelepasan daripada pihak Tan Sri untuk dibenarkan membincangkan suatu perkara yang saya anggap amat penting, iaitu berkaitan dengan lawatan-lawatan yang cukup kerap oleh kapal-kapal perang Amerika Syarikat yang dikuasai oleh kuasa nuklear dan juga mempunyai di kalangan kapal-kapal perang tersebut kapal-kapal yang dipanggil guided missile destroyers yang juga saya percaya dikuasai ataupun berpelurukan peluru-peluru yang berbentuk nuklear. Tetapi Tan Sri telah menjawab bahawa perkara ini tidaklah perlu disegerakan dan mencadangkan supaya ianya boleh dibahaskan dalam perbahasan sekarang. Jadi saya merayu kepada Tan Sri supaya peluang yang banyak dibenarkan khususnya dalam perbahasan di peringkat jawatan kuasa sekurang-kurangnya dan yang ada berbaki pada hari ini di peringkat dasar untuk memberi peluang kepada kami, dan saya yakin ramai di kalangan backbenchers yang amat risau dan bimbang kerana dasar kita hari ini menerima lawatan begitu banyak kapal-kapal perang yang bersenjata dan berkuasa nuklear ini sebenarnya mencabar dasar negara kita yang jelas yang berpuluhan tahun lamanya menolak kedatangan dan kewujudan apa-apa bentuk senjata nuklear dalam zon seluruh Asia Tenggara ini. Jadi saya terima kasih kepada Tan Sri, tetapi saya harap peluang yang lebih luas diberikan kepada kami selepas ini. Masih tempat. Saya seharusnya lelah berhormat faham peraturan mesyuarat 18-1. Saya tidak benarkan pun sebelum ini apabila kita sedang membahas bajet. Kena itu peluang untuk membangkitkan apa isu saja. Jadi I was surprised kena yesterday apabila tempat membahas, saya duduk di sini. Tempat ada sebut sikit, iaitu tempat kata kita boleh tanya tentang Skopin, kita boleh tanya tentang kapal-kapal perang Amerika Syarikat yang datang ke Malaysia. So I was expecting tempat will elaborate on that. Tapi tempat tidak ambil kesempatan itu. Walau bagaimanapun, kalau perkara ini dianggap penting, saya sarankan kepada yang berhormat, kalau berbahas nanti memandangkan masa terlampau singkat, jangan lagi sentuh dengan keseluruhan bajet itu. Fokus saja kepada yang kamu anggap penting, seperti Segambut kemarin. Dia fokus kepada perkara penting tidak sampai 5 menit pun. Tetapi kalau mukadimah itu juga menyerang dengan apa yang disebut oleh Menteri Kewangan, tidak akan habis yang bermah, 2 jam pun tidak habis. So kali ini oleh kena 10 menit fokus, mana yang penting fokus kepada itu. Ianya akan lebih berkesan daripada bunga-bunga banyak. Silakan.